Ramadan Rangers jatuh kepada Cik Muhammad Tufail dengan markah keseluruhan 8,630. Adik Iris Fisha dengan markah 8,708 markah. Adik Nurin Hani dengan markah keseluruhan 8,738. Adik Tufail Adausi dengan markah 8,932. Adik Aiman Hafiz dengan markah 9,287. Tempat ketiga jatuh kepada adik Haras Naufal dengan markah 9,398. Tempat kedua jatuh kepada adik Hilman Ammar dengan markah keseluruhan 9,493. Dan yang ditunggu-tunggu ialah pemenang pertama Ramadan Rangers 2020 jatuh kepada adik Putri Anissa Emily dengan markah keseluruhan 11,160 markah.